Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa'. الإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Baik, hari ini kita akan menyambung pada ayat ke-16. Dah setengah jalan dah pun. Ya, kita akan baca ayat ke-16 dan ke-17 sebab dia datang dalam pasangan sangat berkait ayat tersebut. Tapi seperti biasa kita akan mulakan dengan mengulang kaji pada ayat yang telah kita pelajari pada minggu lepas, yang kita sama-sama telusuri pada minggu lepas, yang ini ayat ke-15. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Yakni dialah yang menjadikan bumi bagi kamu mudah digunakan, maka berjalanlah di merata-rata ceruk rantaunya serta makanlah dari rezeki yang digunakan Allah. Dan ingatlah kepada Allah jualah tempat kembali kamu sesudah dibangkitkan hidup semula, maka hargailah nikmatnya dan takutilah kemurkaannya. Jadi minggu lepas ayat menerangkan tentang pentingnya kita mengenang atau mengingati bahawasanya bumi tempat kita berjalan ini adalah bumi yang Allah bentangkan untuk kita. Maka Allah sendiri dengan sifat rahmannya, dengan sifat kasih sayangnya, dia yang menyuruh kita berjalanlah di merata-rata ceruk rantaunya. Dan Allah menganjurkan kita untuk berjalan dengan mata yang terbuka dan hati yang lapang untuk mengkaji akan segala yang Allah bentangkan untuk kita. Jadi berjalan di muka bumi Allah ini ada macam-macam peringkat. Ada yang berjalan di muka bumi Allah ni jalan gitu je lah. Bersia-sia, berjalan-jalan tanpa hala tujuan. Ada yang hala tujuannya semata-mata untuk bersenang. Ada yang berjalan-jalan dengan tak ada tujuan. Jalan je mundar-mandir kat bumi ni. Ataupun ada yang berjalan dengan tujuan, tapi tujuannya lebih kepada keperluan nikmat sahaja. Seperti contoh, hanya untuk bersia-sia dan sebagainya. Tapi yang lebih tinggi daripada berjalan di bumi Allah ialah mereka yang berjalan dan meneroka. Yang mana perjalanan itu mengajaknya untuk mengenal kembali siapakah dia gerangan yang menciptakan bumi tersebut. Itu sebab di akhir ayat ini dikatakan, dan ingatlah kepada Allah jualah tempat kembali kamu. Maknanya apa? Orang yang paling bagus berjalan di bumi Allah ini adalah orang yang berjalan di atas buminya, meneroka, mengkaji, melihat, mengambil hasil buminya, makan daripada hasil buminya, dan ini semua menjadi sebab untuk dia kenang, ingat, sedar bahawasanya siapakah dia yang memberikan segala peluang ini kepada dirinya. Jadi kita dalam bumi ini jadilah orang yang ketiga. Bahawa setiap langkah kita, setiap nafas yang kita ambil, setiap nafas yang kita hela, bila kita jalan di atas bumi Allah ini, kita ingat bahawa ini semua daripada Allah SWT. Maka setiap langkah kita, setiap masa kita di bumi Allah ini akan dipertimbangkan, akan dipersoalkan Allah SWT. Jadi maka hargailah nikmatnya dan takutilah kemurkaannya. Jadi ini Allah beritahu. Dan ayat ini sifatnya bunyinya am. Kan sifatnya bunyinya am. Ya, tapi sebenarnya kalau kita lihat bahawasanya ayat ini, kalau kita tengok ayat sesudahnya. Jadi ayat ini ditujukan pada orang-orang musyrikin Mekah juga. Kan? Jadi kita boleh dalam kita baca ayat Quran,
Ada ayat tertentu ni Allah tujukan pada khas untuk kaum-kaum tertentu. Tapi kita juga kena ingat, Al-Quran ini turun kepada umat Nabi Muhammad SAW untuk kita ambil iktibar. Jadi tak salah juga untuk kita mengambil, ya, kita boleh mengambil fahaman bahawasanya ayat ini juga untuk kita. Supaya kita tak jadi seperti orang-orang yang Allah tegur ini. Jadi ayat ini turun kepada orang musyrikin Mekah, yang mana mereka ni memang suka berjalan. Orang musyrikin Mekah, mereka ini suka berjalan. Sebagaimana kita baca surah Quraisy. Li'ilafi Quraisy. Bila Allah menyifatkan orang musyrikin Mekah, orang Quraisy ni, orang-orang Quraisy, mereka ni adalah orang yang suka berjalan. Kan, mereka ni suka berjalan kerana mereka suka berdagang. Satu kaum yang suka berdagang dan mengundang perdagangan ke tempat mereka. Jadi orang Quraisy Mekah ni memang suka berjalan. Jadi Allah kata jalan lah. Kan, berjalanlah di bumi Allah. Kan berjalan di bumi Allah dan ambil rezekinya dengan berdagang dan sebagainya. Tapi lihat pada ayat 16, tonasi ataupun bahasa Allah ni, dia jadi lebih keras sedikit. Pada ayat ke-15, dia beritahu, berjalanlah. Kan? Tapi jangan lupa Tuhan. Kemudian lihat ayat ke-16 tu. Macam mana dia punya intonasi pada ayat tersebut. Kita baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah minggu lepas saya teringat. Kita kasih orang bacalah, kan? Hari ni kita suruh orang baca kan, tak ngantuk. Okey. Kita suruh yang pembimbing baca. Okey, Cik Lina baca. Baru aku tahu. 16 Ustaz. Ayat 16. Tak payah hafal, baca je. Takut nanti hafal habis pukul 6.45 kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Okey. Patutkah kamu merasa aman? Jadi Allah beritahu, kena jalan-jalan. Tapi patutkah kamu merasa aman, tidak takut kepada Tuhan yang pusat pemerintahannya di langit itu? Jadi Allah ni bila bercakap pada orang Quraisy ni dengan pemahaman mereka. Jadi Allah kata, jalanlah. Tapi kau boleh tak jalan di atas bumi tanpa kau ingat siapa yang menciptakan bumi itu? Boleh tak kau jalan ke atas bumi ni dengan merasakan kau yang berkuasa, sedangkan ada lebih berkuasa daripada diri kau? Kenapa? Sebab orang musyrikin Mekah ni tahu akan adanya Allah. Sebab kita kena tahu kenapa namanya musyrik. Kita tahu sikit apa ni, kalau bahasanya epistemologi kan, sejarah tema kenapa satu benda namanya gitu. Kenapa namanya musyrik? Kenapa orang namanya orang yang mensyirikkan? Kenapa dia namakan orang yang mensyirikkan? Mereka yang mensyirikkan, yang menduakan, menyekutukan. Kenapa mereka dikatakan orang musyrik? Sebab orang-orang musyrikin Mekah ni terkenal sebagai orang yang mereka menyembah Allah. Jadi ingat orang musyrikin Mekah, dia sembah Allah dan sembah berhala. Sebab namanya musyrik. Dia ni sebab dia ni dah lah sembah Allah, tapi dia juga merasakan ada kuasa lain selain Allah SWT. Ini sebab sebabkan mereka mensyirikkan Allah, menyekutukan Allah, maka diberikan nama mereka orang yang musyrik, yang menyekutukan Allah SWT. Itu sejarah dia. Jadi mereka ni, fahaman mereka ialah ada Tuhan dekat langit, ada Tuhan dekat bumi. Yang dekat bumi itulah berhala. Okay. Berapa banyak berhala orang musyrikin Mekah ada? 360 berhala. Banyak berhala dia. Kan dia ada 360 berhala yang mereka ciptakan, dan mereka ada yang mereka sembah di langit, iaitu Allah. Cuma kita dalam fahaman akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kita menolak fahaman yang Allah ini bertempat. Kita tak boleh kata Allah itu di langit. Tak boleh kata Allah itu di langit. Sebab apa? Laisa kamitslihi syai'un. Kan Allah ni tak sebagaimana kita. Kita ni manusia ni selalu ada kita di bumi bertempat. Macam sekarang kita dalam bilik, kita di atas kerusi. Ini bertempat. Jadi Allah ni tak bertempat. Sebab kalau Allah ni bertempat, menampakkan dia lemah. Perlukan pada sesuatu. Macam kita ni lemah. Nak duduk kena ada kerusi. Nak kerusi kena ada meja. Nak meja kena ada kipas. Jadi kita ni selalu memerlukan sesuatu. Sebab kita lemah. Tapi Allah sifatnya bukan begitu. Jadi itu akidah kita. Tapi Ustaz kata Allah ni bukan di langit. Tapi tengok Allah kata kat dia apa? Patutkah kamu merasa aman, tidak takut kepada Tuhan yang pusat pemerintahannya di langit itu? Maknanya pusat pemerintahan Allah tu di langit. Itu satu. Tapi kata tetapkan seolah-olah ayat ini mengatakan Allah tu ada di langit.
Bila Allah bercakap kepada mereka, Allah bercakap kepada pemahaman mereka. Yang kau faham tu Tuhan di langit. Okeylah, kau nak pegang pahaman tu, kan? Kalau nak pegang pahaman tu, tetap juga kau kena ingat yang berkuasa tu tetap Allah. Bukan berhala-berhala kau. Sebab Allah murka dengan mereka, sebab mereka ni menyekutukan Allah. Pernah satu ketika kisah, seorang lelaki bernama Hussein Abu Imran. Hussein Abu Imran. Maknanya dia ni Hussein bapaknya Imran. Okey, seorang musyrik. Pada zaman Nabi SAW, dia ni ada seorang anak yang namanya Imran. Imran ni masuk Islam dulu. Anaknya masuk Islam dahulu. Bapaknya pula seorang pembesar yang berpengaruh di kota Mekah. Bapak dia ini adalah antara orang yang menolak ajaran Nabi Muhammad SAW. Menolak ajaran Islam. Jadi, orang-orang musyrikin Mekah ni, mereka berjumpa dengan Hussein ni, kata dengan dia, kau jumpa dengan si Muhammad ni, aku dengar dia ada cerita pasal berhala kita. Aku dengar dia ada cerita pasal berhala kita. Dia kata berhala kita ni tak layak disembah lah, tak berguna lah, tak datangkan faedah dan sebagainya sebab dia buat daripada batu lah dan sebagainya. Maka Hussein ni, dia pun bergegas ke rumah Nabi SAW. Nak jumpa Nabi. Terus tengah riwayat mengatakan ke rumah Al-Arqam bin Abi Arqam, seorang sahabat Nabi. Pergi dia, bawa gerombolan, datang nak jumpa Nabi SAW. Nabi SAW bila nampak dia datang, lihat cara Nabi. Nabi ni sifat dia tenang. Orang ni datang nak bergaduh, nak bertempik dengan dia, nak berdebat. Tapi Nabi datang, Nabi beritahu pada sahabat yang ada dalam rumah tersebut, berikan ruang kepada Hussein Abu Imran, kan? Berikan ruang kepada dia untuk dia masuk ke sini. Biar dia ada ruang untuk jumpa dengan aku. Jadi serta-merta dalam nak berdebat tu, dalam marah-marah dia jadi cool sikit. Jadi tenang sikit. Sebab apa? Nabi ni tak melawan kepanasan dengan kepanasan, kemarahan dengan kemarahan. Biar dia datang. Biar nak jumpa aku, biar kita dapat berbual dengan tenang. Dia jumpa. Jadi dalam perbualan tersebut, Nabi tanya kepada Hussein ni soalan-soalan yang sangat mudah saja. Jadi dia kata kepada Hussein ni, kau sembah Tuhan yang mana? Maka kata Hussein ni, aku sembah Tuhan yang ada di langit dan di bumi. Betul lah pahaman ni gitu kan, orang musyrikin Mekah. Langit ada, bumi pun ada. Kan? Jadi Nabi SAW mengatakan kepada dia, okey, kalau kau ada hajat besar, kalau kau ada hajat yang besar, kan? Ni saya terjemahkanlah, kan? Kalau kau ada hajat yang besar sangat, kau minta dengan siapa? Kalau kau ada hajat yang besar sangat, kau minta dengan siapa? Yang dekat langit ke yang dekat bumi? Jadi Nabi berbual dengan fahaman dia, bukan berbual dengan dari segi macam Nabi bukan nak bahas tentang bab Allah di langit atau tidak, tapi kau fahamkan Allah ni, kau tahu ada zat namanya Allah, ada juga berhala. Jadi kau katakan zat nama Allah ni kat langit, yang kau kata ni ada berhala kat bumi. Jadi kalau kau ada hajat yang besar, kau minta dengan siapa? Maka kata Hussein ni, aku minta yang kat langit. Maknanya apa? Aku tahu berhala ni tak guna sebenarnya. Kan? Sebab kalau aku ada apa-apa, sebenarnya aku minta dengan Allah. Maka Nabi kata, kenapa kalau dah tahu yang kat langit tu berkuasa, kenapa sembah lagi kat bumi? Serta-merta dia masuk Islam. Serta-merta masuk Islam. Dan Nabi hantarkannya ke pintu untuk pulang. Jadi itu kisahnya. Kan, jadi orang musyrikin Mekah ni bukan tak tahu adanya Allah. Bukan tak tahu adanya Allah, tapi mereka menafikan. Kenapa mereka menafikan? Ulang kaji, gitu kita nak bincangkan. Antara sebab mereka menafikan Allah, dua sebab. Pertama, mereka tak boleh terima siapa yang membawa ajaran Allah tu. Siapa? Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Dia ni Muhammad bukannya kaya. Dia ni bekas gembala kambing, anak yatim. Kan? Jadi, dia tak diterima Nabi Muhammad SAW sebab mereka ni lihat status mereka, kedudukan mereka, pangkat mereka lebih tinggi daripada Nabi SAW. Kenapa yang Muhammad ni jadi Nabi? Bukan kita. Kita yang kaya, kita yang menaja pembiayaan orang-orang yang menunaikan haji tahun-tahun. Kita yang sembelih binatang banyak-banyak untuk jemaah haji. Kenapa bukan kita yang jadi Nabi? Kenapa si Muhammad jadi Nabi? Itu pertama. Kedua ialah kerana nafsu. Nafsu mereka tak dapat menerima boleh kalau ada ajaran Islam ni, mereka tak boleh berjudi, tak boleh minum arak, tak boleh menindas orang, tak boleh melakukan zina dan sebagainya. Jadi nafsu mereka rasa risau kalau mereka datang masuk Islam ni, banyak benda yang mereka suka buat mengikut hawa nafsu mereka akan ditahan, akan dihentikan oleh ajaran Islam tu sendiri. Itu dua sebabnya, dan dua sebab ini jugalah antara perkara yang kita kena perhatikan sebagai orang beriman. Jangan ada sifat suka mengikut hawa nafsu, dan jangan suka ada sifat ego. Jadi Allah tegur dalam ayat ini, Allah katakan menunggang balik. Kamu tak tahu yang Allah ni boleh menunggang balikkan bumi, menimbus kamu. Lalu bergegarlah bumi itu dengan serta-merta melenyapkan kamu di bawahnya. Kamu tahu tak Allah dia buat gini? Ini cantik bahasa ni. Ini kalau kita kena faham sejarah.
Allah bercakap dengan orang-orang musyrikin Mekah tentang menunggang balikkan bumi menimbus kamu, lalu bergegarlah bumi itu dengan serta-merta melenyapkan kamu di bawahnya. Sebab apa? Musyrikin Mekah tahu sangat akan satu peristiwa yang berlaku bila mana ada satu kekuasaan, mereka nampak sendiri kekuasaan Allah depan mata mereka. Bila tu peristiwa itu? Ialah peristiwa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Peristiwa bila mana tentera bergajah Abraha masuk kota Mekah, cuba untuk meruntuhkan Kaabah dan Allah musnahkan tentera tersebut. Mereka semua nampak kisah ni. Mereka nampak benda ni depan mata mereka. Hatta benda ni berlaku sebelum Nabi lahir lagi. Jadi mereka semua nampak. Pembesar-pembesar Quraisy Mekah ni semua nampak peristiwa tersebut. Jadi mereka, Allah tegur mereka, Allah ingatkan mereka balik. Kau tak ingat kan? Kau ingat Tuhan yang kau jalan kat bumi ni, Tuhan yang tak boleh balikkan bumi ni, tak boleh siksa korang dan sebagainya. Jadi menjadi peringatan kepada mereka bahawasanya janganlah berjalan di bumi Allah ini dengan sombong. Wala tamshi fil ardi maraha. Jangan sombong sangat dan kena ingat, jangan tak tahu malu. Kau jalan di atas bumi Allah ni, Allah punya bumi, Allah yang ciptakan. Kau dapat nikmat ni, Allah yang berikan, semua Allah beri. Macam mana kau boleh jalan atas bumi Allah ni sampai kau tak terfikirlah otak kau tentang yang memberikan kepada kau. Ini Allah tegur pada mereka. Sebab naluri manusia ni dia selalu terhutang budi. Naluri manusia ni dia terhutang budi. Dia mesti ingat siapa berikan pada dia. Dia mesti teringat tentang apatah lagi kalau nikmat tu nikmat yang besar. Kan? Apatah lagi kalau nikmat tu nikmat yang besar. Kalau orang hantar saya lauk, kan kalau orang hantar saya lauk, saya ingat sampai bila orang yang hantar lauk tu pada saya. Faham tak? Saya ingat. Sekali dua, walaupun dia hantar sekali dua tu saya ingat bila lauk dia hantar tu. Lauk apa? Saya ingat. Faham tak? Ini pun peringatan. Faham tak? Ini pun peringatan juga. Faham tak? Untuk segera hantar lauk. Tu kan? Saya ingat. Jadi kita jangan jadi orang je. Allah kata dalam Quran, apa Nabi kata sebuah hadis, "Malam yashkurin nasi lam yashkurillah." Barang siapa yang tak berterima kasih dengan manusia, tak berterima kasih dengan Allah. Apa tak lagi kalau nikmat tu direct kepada Allah SWT. Apa dia nikmat yang Allah beri kepada kita? Nyawa. Tubuh badan yang sihat. Kau berjalan atas bumi Allah dengan kaki yang sihat, dengan tunggangan yang hebat, dengan mata yang dapat melihat, dengan telinga dapat mendengar, dengan tubuh badan yang dapat bergerak. Ini kan semua Allah bagi pada kau. Langsung. Tak ada perantaraan. Kau tak terfikir ke siapa yang bagi? Bolehkah kau jalan bumi ini dengan kau menduakan Allah, dengan kau sembah berhala dengan sembah Allah? Itu Allah tegur pada mereka. Dan ini juga kita boleh faham sebagai teguran Allah pada kita. Faham kita juga. Allah menegur dan ingatkan kita. Jangan ingat kita kat bumi Allah ini jalan hulu ke hilir munda mandi ini. Jangan sampai lupa siapa yang berikan kita peluang ini semua. Allah kata dalam Al-Quran, wa atakum min kulli ma sa'altumu. Yang aku berikan kepada kamu apa yang kamu minta. Masa'altumu. Kamu bertanya, kamu minta apa, Allah beri. Ada benda yang kita tak minta, tapi Allah dah beri dah. Sebab Allah tahu, kita akan lupa nak, kalau kita berdasarkan pada permintaan kita, dah lama kita mati. Contoh, pagi ni bila kita bangun, ada tak kita minta udara? Pagi ni bila kita bangun, ada yang minta kesihatan? Tak. Naluri manusia, take for granted. Bila aku celik mata, mesti boleh bernafas. Bila aku celik mata, minta kesihatan. Kalau Allah suruh kita, semua benda yang kalau kau nak dapat, kau kena minta, dah lama kita mati. Sebab manusia ni, dia akan merasakan bahawasanya tak perlu. Tapi Allah dengan sifat Ar-Rahmannya, beri pada kita benda yang kita perlu tanpa kita minta. Kerana dia tahu itu sebenarnya permintaan yang paling penting bagi diri kita. Allah beri pada kita apa yang kita nak. Sebab Allah tahu apa yang baik untuk diri kita. Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ini, sungguhnya Allah ini tahu dan kamu semua tak tahu. Jadi Allah beri pada kita. Jangan pernah lupa. Itu sebab sifat manusia, Nabi ajar kita doa lepas solat, jangan tinggal Allahumma, ya Allah ya Tuhanku, a'inni. Bantulah aku ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Atas ingat kepada kamu dan bersyukur kepada kamu dan beribadah dengan baik kepada kamu. Kenapa a'inni? Kenapa bantulah aku? Sebab memang kita ni susah nak ingat. Kan kita jalan atas bumi Allah ni, kita kena lupa yang Allah berikan kepada kita. Sebab kadang-kadang kita sombong, dengan masa kita pandang rendah orang, ada masa kita takabur dan sebagainya. Sebab apa? Kita merasakan bahawasanya ini kita dapat dengan usaha kita sendiri. Kita lupa dengan yang memberikan. Ya, ini sifat. Dan ini juga ayat ini menunjukkan satu kaedah, satu cara yang almarhum guru saya, almarhum Kiai Qasim selalu ingatkan. Allah SWT ni selalu menampakkan kekuasaannya dengan dua cara. Satu dengan sifat jamal,
satu dengan sifat jalal. Satu sifat jamal, satu sifat jalal. Jamal tu sifat lemah lembut, kasih sayang, bunyi jamal kan, kasih sayangnya Allah SWT. Jadi kalau bila ayat ke-15, kita tengok balik ayat 15, ayat tu menunjukkan jamalnya Allah. Aku letakkan bumi ni untuk kau, jalanlah atasnya, ambil rezeki, itu jamal. Tapi ada juga namanya jalal. Jalalnya apa? Gagah perkasanya Allah. Jadi Allah kata dalam ayat 16, tengok. Kan? Menunggang balik bumi, menimbus kamu. Allah boleh buat gitu juga. Bumi yang aku bentangkan, aku boleh lipat juga. Bumi yang aku lapangkan untuk kau, aku boleh terbalikkan juga. Menunjukkan gagah perkasanya Allah. Ini juga ruang untuk kita bertafakur. Kan? Apa kesannya daripada kita tak bersyukur? Sebab manusia bila mana dia lupa bersyukur, belum lagi teruk. Dia tak bersyukur tu kan, bila dia tak bersyukur, belum lagi apa-apa lagi. Maknanya dia lupa nak bersyukur. Dia lupa nak bersyukur, belum lagi. Tapi jangan sampai kita lupa bersyukur dan sebaliknya menggunakan kudrat yang Allah berikan pada kita itu untuk buat kemaksiatan di muka bumi. Itu yang Allah murka sangat. Terlupa nak berterima kasih pada Allah SWT atas udara hari ini. Allah boleh maafkan kita. Terlupa untuk berterima kasih atas sihat tuhan. Allah boleh maafkan kita. Tapi yang Allah murka ialah orang yang lupa dan dia dah lupa tapi dia buat benda yang tak baik. Maknanya apa? Dia lupa dengan nikmat udara, dia lupa dengan nikmat kesihatan yang Allah berikan pada diri dia, tapi dia gunakan udara dan kesihatan itu untuk buat apa? Untuk buat maksiat ke bumi Allah ni. Untuk mencemarkan bumi Allah ini dengan perangai yang buruk, dengan akhlak yang buruk. Ini Allah murka dan ini Allah kata kalau kau lupa sampai bawa jadi gini, aku akan terbalikkan bumi ni. Kau jangan lupa. Itu Allah murka sangat. Jangan itu. Sebab kita ni jadi orang beriman, buat baik. Kalau tak boleh buat baik, jangan buat jahat. Buat baik. Dan ada masa kita tak berkuasa untuk buat baik. Kita lemah, kita penat sebagainya. Jangan sampai sekali terlintas untuk buat jahat. Sebab jahat itu adalah menyalahgunakan nikmat Allah pada diri kita. Dengan itulah akan datang murka Allah. Itu sifat jalalnya Allah. Dan antara contoh jalalnya Allah tu senang saja. Kan jamal dengan jalal. Kita lihat hujan. Hujan bila turun, amnya sifatnya jamal. Hujan turun, tengah panas-panas gini sekarang hujan pun turun. Suasana jadi sejuk, tumbuh-tumbuhan mendapat air, kan dapat limpahan air. Suasana ni kalau hujan ni seronok. Sebab dulu kecil-kecil main hujan. Tapi kenapa dalam hujan tu ada doa yang Nabi baca kepada kita? Apa doanya? Allahumma sayyiban nafi'ah. Ya Allah, jadikan hujan ni hujan bermanfaat. Kenapa ada doa itu? Sebab hujan ini akan juga jadi sebab jalalnya Allah. Bila ia turun tanpa berhenti, menjadikannya banjir. Bila dah banjir, datang lemas. Bila datang banjir, datang kerosakan. Bila datang banjir, datang kemusnahan. Ada namanya hujan menghidupkan. Ada namanya hujan berterusan jadi banjir. Sebagainya banjir pada umat Nabi Nuh alaihi salam dan sebagainya. Jadi kita dalam hidup kita ni, cara untuk, jadi ada kaedah hari ini, cara untuk kita menghargai hidup kita ni, menghargai kekuasaan Allah, mata kita ada dua kan. Gitu juga pandangan kita tengok. Jamal dan jalalnya Allah. Jamal dan jalalnya Allah. Jamal kadang-kadang pada pemberian hidup Allah kepada kita. Jalal ni bila Allah ambil kita balik. Kan? Jamal ni kita tengok pada ada setengah binatang tu menampakkan jamalnya pada kita. Macam mana? Jamalnya Allah. Kucing. Itu kucing. Cantik, comel. Itu jamalnya Allah pada kita. Tapi kucing punya keluarga namanya harimau. Itu jalalnya Allah. Jarang orang simpan harimau kat rumah. Boleh cuba? Faham tak? Ini jarang. Kan? Sebab jamal dan jalal. Tengok tu. Nampak. Tengok langit ini cantik, indah. Itu jamalnya Allah. Tapi langit yang sama bila mana hujan, mendung, keluar petir. Berdentam-dentum. Halilintar dan sebagainya. Itu jalalnya Allah. Jadi hidup ni ada tu kan. Kat rumah saya pun ada ustaz. Saya ni jamal kat rumah. Saya ni yang lembut. Suami saya jalal. Suami saya yang jalal. Dia yang suara macam petir ustaz. Boleh. Kan? Diorang panggil dia tu zaman komunis mak petir. Boleh lah. Kan? Okay. Faham Kemudian Allah sambung ayat seterusnya, kita tak apa ambil 16-17. Sebab kenapa? Kalau buat hafalan, ni dua selalu sangkut. Betul tak? Amintum dengan amintum. 16-17. Tak percaya nanti tengoklah minggu depan korang. Mesti kecoh punya. Amintum dengan amintum. Kan? Amintum man fis sama. Wah, Cik Linda baca ayat ke-17. Am amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba
فستعلمون كيف نذير. Bagus kelas perempuan punya grup bacaan bagus-bagus semua Nanti saya nak try jemput yang lelaki punya grup baca lah untuk kelas untuk kita. Okey. Baik, kat sini dia katakan kat sini Ini dikatakan, atau patutkah kamu merasa aman, tidak takut kepada Allah yang pusat pemerintahannya di langit itu, menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu. Maka dengan batu itu kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesamaanku. Sama juga, ayat ini pun memberitahu tentang peringatan. Sebab di tempat Jazirah Arab juga, tak jauh daripada tempat mereka itu, ya, di tempat tak jauh daripada tempat orang-orang musyrik Mekah tu ada sebuah tempat bernama Madain Saleh. Nama tempat Madain Saleh. Madain Saleh tempat apa? Tempatnya dahulu kaum Nabi Saleh. Yang mana mereka ini kaum Thamud. Kaum Thamud yang mana mereka itu telah dimusnahkan oleh Allah SWT dengan sebab mereka Allah perintahkan mereka. Allah beritahu pada mereka supaya jangan membunuh satu unta yang Allah datangkan kepada mereka. Kan? Wa qala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Kan, jangan kamu kacau unta yang aku datangkan kepada kamu ni. Mereka bunuh dan Allah siksa mereka. Kan, pertama mereka melanggar. Mereka minta pada pada Nabi Saleh, datangkanlah kepada kami satu bukti yang kau ni seorang nabi, seorang rasul. Maka Allah datangkan seekor unta. Unta yang datang daripada celah-celah bukit. Daripada tengah-tengah bukit tu dia keluar. Gitu je. Kan? Jadi Nabi Musa kata, ni unta daripada Allah SWT, jangan kau sentuh. Kalau kau sentuh, kan, sentuh dia. Jangan kau sentuh unta ni. Kan? Tapi mereka sentuh, bukan kata sentuh, mereka bunuh unta ini. Lepas mereka bunuh unta ini, maka Allah siksa mereka dalam masa 3 hari selepas itu. Kan, lepas itu. Jadi disiksakan. Jadi orang musyrikin Mekah, yang tinggal kat Mekah ni, mereka tahu kisah ni juga. Mereka pun tahu kisah ini juga sebab mereka berjalan lalu ke tempat ini. Dan ada riwayat lain mengatakan Nabi SAW pernah dengan para sahabat lalu ke tempat ini. Nabi kata kepada mereka, Nabi kata kepada para sahabat, cepat-cepat lalu. Jangan lambat-lambat, kasi sebab apa ni tempat jatuh siksa dan balak bencana. Dah sekarang jadi tempat turis pula. Faham tak? Allah kata, Nabi kata, jalan cepat-cepat kat tempat-tempat gini. Faham tak? Jadi ini peringatan. Jadi orang musyrikin Mekah ni bukan tak ada peringatan. Allah ni adil. Kalau Allah beritahu pada mereka sesuatu, bukanlah sesuatu yang Allah berikan kosong saja. Sama dengan kita. Allah berikan kita peringatan, bukan yang tak ada reference point. Bukan yang tak ada sandaran. Bila Allah kata tentang azab, seksa ni semua, Allah dah berikan kita contoh demi contoh sebelum itu untuk kita ambil periktibar. Nak ambil ataupun tidak. Jangan sampai bila berlaku iktibar tersebut, kita tak bersedia. Itu sebab cantiknya, kita baca dalam Quran, surah Al-Zalzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila bumi ini digoncangkan dengan sekeras-kerasnya goncangan. Kan? Wa akhrajatil ardu athqalaha, dan isi bumi ini dikeluarkan. Kemudian manusia kata apa? Wa qalal insanu ma laha. Manusia akan bertanya, ni apa jadi ni? Apa jadi ni? Bingung manusia. Tapi kalau manusia baca ayat Quran, kan, kalau kita baca ayat Quran ni, kan Allah beritahu pada kita, ini akan berlaku pada hari kiamat. Kalau kita baca ayat ini, kalau kita baca Az-Zalzalah, contoh tentang ayat pergegaran ni, soalan ini takkan timbul pada kita. Sebab apa? Allah dah siapkan kita dah. Itu sebab dikatakan hari kiamat ni akan menimpa orang yang mana mereka itulah orang yang paling kurang beriman atau tak beriman dengan Al-Quran. Maknanya orang yang beriman ni, kata para ulama, orang beriman yang dengan Al-Quran, yang yakin, yang macam kita yang belajar ni, kita akan dimatikan sebelum kiamat itu berlaku. Supaya kita tak terkena fitnah akhir zaman. Jadi bila datang benda fitnah hari kiamat tu, kita tak kena. Jadi ini masukkan orang-orang yang nanti hari kiamat tu berlaku, dia akan bingung. Kenapa ni berlaku? Ialah orang yang tak pernah baca ayat itu dan menghayatinya. Cantik dah ayat tu. Ayat tu kata, cantik kat susunan Allah. Allah kata hari kiamat nanti orang akan kata, macam mana boleh berlaku kegegaran ni? Sebab kalau kita dah baca, kita dah bersedia. Maknanya yang berlaku ni hari kiamat ni, orang yang tak pernah baca ayat tersebut, tak pernah ambil iktibar, tak pernah ambil peringatan, atau dah lupa. Jadi bila berlaku, dia tak ingat yang dia pernah baca ayat tersebut atau pernah menghayati ayat tersebut. Jadi kesimpulan daripada pembelajaran kita hari ini adalah untuk mengingatkan bahawasanya sifat Allah ni ada jamal, ada jalal. Dan untuk kita memahatkan dalam diri kita ni kesedaran bahawasanya bila kita berjalan di atas bumi Allah ini, atas segala nikmat yang kita dapat,
jangan pernah lupa bahwasanya ada padanya pemberinya. Ada yang menyediakannya. Ada yang memberikannya untuk kita menikmatinya. Dan ingat, kalau kita melanggar akan nikmat tersebut, kalau kita menggunakan nikmat tersebut untuk disalahgunakan kepada maksiat dan benda-benda yang merosakkan akan ciptaan Allah dan merosakkan iman kita, akan mendatangkan murka Allah. Seperti yang disebutkan di sini, Allah boleh membalikkan bumi ini, Allah juga boleh menghantarkan puting beliung dan sebagainya untuk merosak, untuk menghapuskan manusia yang tidak bersyukur. Kerana di sisi Allah ini semua terlalu mudah sekali. Baik, jadi untuk minggu ini ayat ke-16 dan ayat ke-17. Selamat bertadabbur, selamat menghafal. Semoga Allah SWT mudahkan urusan kita, jadikan kita orang-orang yang bersyukur. Wallahu a'lam bissawab. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Terima kasih Ustaz. Sama. Terima kasih Ustaz. Sama. Terima kasih Ustaz. Sama.